Polis sedang menyiasat dakwaan terdapat individu yang membantu Mohd Sajad Kamaruzaman atau lebih dikenali sebagai Nur Sajad sehingga usahawan kosmetik itu berjaya meloloskan diri ke Thailand. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah GSG Bukit Aman, Datuk Seri Abdul Jalil Hassam kata jika benar terdapat maklumat mengatakan dia dibantu individu bagi membolehkan dirinya berjaya bolos hingga ke Thailand, pihak polis akan menjalankan siasatan. Menurutnya, siasatan dan maklumat itu nanti juga akan diserahkan kepada pihak berkuasa bagi menentukan kaedah supaya sempadan tidak mudah dibolosi. Abdul Jalil berkata, walau sepada pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga seperti yang berlaku ke atas Nur Sajad. Beliau berkata, polis Diraja Malaysia sedang berusaha bersama pihak Kementerian Luar Negeri dan pejabat peguam negara untuk proses membawa pulang Nur Sajad. Yalah, dalam seorang penjenayah, dia akan memikirkan berbagai-bagai cara untuk meloloskan diri daripada ditangkap. Walaupun sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Inilah berlaku ke atas individu bernama Mohd Sajad yang dikatakan telah ditangkap oleh pihak berkuasa Thailand. Saya sahkan telah ditangkap pada 8 hari bulan September tempoh hari di Bangkok oleh pihak berkuasa Thailand, dan individu yang bernama Mohd Sajad ini telah dituduh di bawah Akta Immigration di Thailand dan telah dihukum. Walau bagaimanapun, individu bernama Mohd Sajad ini telah memohon taraf di bawah UNHCR dan mereka telah berusaha untuk membolehkan Mohd Sajad dianggap sebagai pelarian di Thailand. Dan pihak polis PDRM sedang berusaha untuk bersama-sama dengan pihak Kementerian Luar Negeri dan pihak AG untuk membolehkan proses membawa balik Sajad ke Malaysia, terpulang kepada pihak-pihak yang berkenaan bagi memberi kuasa kepada kita bagi membolehkan individu bernama Mohd Sajad ini dibawa pulang berdasarkan dan proses di bawah undang-undang Malaysia dan antarabangsa. Dia ada dalam proses. Yeah. Yeah. Jadi seperti mana maklumat yang dikeluarkan oleh Jabatan Agama Islam pada individu yang bernama Mohd Sajad agar individu ini menyerah diri secara baik, seperti mana yang dinyatakan oleh Ketua Polis Negara yang dulu bahawa kes Mohd Sajad ini bukan kes yang besar. Jadi kita nasihatkan dia, kalau dia dengar berita ini, ingin kita nasihatkan agar Mohd Sajad pulang ke negara dengan cara baik untuk membolehkan ia berhadapan dengan kes-kes yang perlu dia lalui. Kalau ada maklumat sebegitu, sudah pasti pihak polis akan siasat dan sudah pasti kita akan memberi maklumat ini kepada pihak berkuasa dalam menentukan kaedah-kaedah di sempadan kita tidak mudah dibolosi oleh mereka-mereka seperti mana yang dilakukan atau didakwa oleh Sajad ini. Abdul Jalil berkata demikian pada sidang media di bengkel lori digunakan sindiket mencuri lori di Rawang.